keadilan Islam tidak sama sekali memberi sebarang keistimewaan atau pengecualian kepada sesiapa saja yang melakukan kesalahan. Sama ada diri sendiri, teman rapat, kaum keluarga maupun ibu dan bapa. Ketegasan prinsip keadilan Islam turut tidak membenarkan sebarang ketidakadilan kepada sesiapa jua, termasuk kepada golongan mereka yang tidak disenangi. Kuasa menghukum dan memberi pengampunan tidak wajar digunakan sewenang-wenangnya kerana ianya bakal dipertanggungjawabkan kelak di hari kemudian. Jika undang-undang tidak dilaksanakan secara konsisten dan adil, nescaya keadilan tidak akan tercapai kerana falsafah di sebalik pengubalan sesuatu undang-undang itu telah ternoda.